sampai ya. Sudah sampai sama boyfriend aku. Boyfriend aku tengah aku gegar sikit, sejuk. Airport Incheon. Saya betul tak nampak mami lagi. Ada lah tadi lah. Tapi mami biasa business class kan. Saya masuk kena QR code ni. Q code bukan QR code. Incheon punya airport memang shop, nak shopping. Tapi kena ada duit lah. Ni kena beratur apa ni, lama betul. Walau weh, panjang lagi. Leceh lah sini, betul leceh. Tapi tandas lho. Baby, tengok. Sudah mau jadi mak lah. A boy sudah mau. Song pun sudah mau. Hello, Noah. Hello. Malu lah dia. Ramai gila. Kasa ni kena tunggu satu jam ni. Satu jam. Kena tunggu berapa lama? Kurang 3 jam saya rasa. 3 jam. Sampai hotel saya rasa malam. Malam. Ada lagi. Nanti beli earphone baru nampak. Oh. Oh. Ini budak ni. Lim Kim Fai. Lama lagi weh. Lama lagi. Sudah beratur sini. Beratur sana pula nanti. Berapa jam kena beratur? Dia main-main. Ngantuk gila. Dah satu jam aku tunggu. Empat kaunter saja buka. Melau weh. Pening lah. Tengok line dia. Ramai lagi. Ramai gila. Lepas dua jam baru sini. Uish. Air stewardess. Kak dengan aku Korea macam aku pun cuba faham. Aku pun tak faham. Kenapa? Ha. Dia cakap tak boleh ambil gambar. Cakap Korea dengan aku pula. Heish. Heish. Dia guys, itu dia. Incheon Airport. Tapi aku rasa masa. So dah macam ni ya. Oh betul lah, betul lah. Betul lah. Betul. Tengok. Semua keluar lu. Memang sial. Aku tak nampak mami lagi ni. Mana mami? Ini main tipu punya keluar. Tei Hanning Gong. Eh. Boleh ke? You ni nampak mami. Mami tak ada you, tak ada confident. Cepat, jom beli barang. Ikut bos. Tengok bos aku. Mami mana pergi? Saya sudah keluar. Sekarang nak masuk bas dah. Nak masuk bas dah. Okay lah, tak sejuk sangat lah. Lagi sejuk Genting sikit lah. Black lah pakai macam ni. Satu jaket biasa. Bak. Bak. Fit. Minang seng. Minang song. Mami, lagi dua anak mana? Sesat. Sekarang pergi cari lah. Tak payah cari lah. Jodoh lah. Kalau jumpa-jumpa. Tak apa. Tunggu bas siap. Dia cakap sudah sampai. Bukan bas ni. Weather ni cantik gila. Betul cantik. Cantik gila weather. Shock. Ana. Mana bas? Mana bas?
bas ni kena 300 kan. Mampoi. Tati weh. Mami main bag berat gitu. So sekarang kita toilet break jap. Memang shock tidur dekat bas. Ini tak tahu apa. Kencing jap, beli barang jap. You punya stocking lah, mesti bau kau-kau man. Apa sah? Tak perlu meh, you punya stocking? Saya ini lucky sock. Ha? Huh? Lucky sock. Lucky sock semida. Tak boleh lah you punya socks. Sini pernah datang lah Jack, confirm. Datang untuk apa lah? Kencing? Sekarang lah. Hujuh. Gemuk ni semua, gemuk. Hujuh. Senang lah beli sini. Bisa nak beli lah hotdog ni. Mi, makan apa? Banja. Kopi, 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 kopi saya. Yang mana? Kopi. I don't know what is this. This is? Yeah, just try it. Ni apa sah? Ha? Pokoki, semida. Oh, belato, belato. Okay, mami dia tahu baca Korea ni. So, nanti you tekan Korea saja. No English lah, okay? Mami cakap apa? Oh, oh. Oh itu ni yau cha kuai, yau cha kuai. Ma. Ha? 5,000 weh. Then bayar lo. Jam 也是要嗎?一起叫呢,jam給他就可以了。 我要。 這個. Cut, cut. Oh. Cut to, okay, cut. 두개 카토 제가 해야 돼요 카토 카토 오늘 big pay 하? 응 그 tak makan ya diet beli kopi sat ada apa minum cafe mocha ui 5,000 sakit juga 5,000 eh. One cafe mocha. What? Cafe mocha ice ice. Ice cafe mocha. Ice cafe mocha. 5,100 itu lebih kurang 17-18 ringgit dah. Sakit. Lawi. Ini apa ya? Biu makan hot dog. Kita sekarang kita mau masuk 4 jam lebih datang sini. Hey go, where's your bag? Ada ma? Ada ma? Mau saya tolong ambil bag? Hey macam perempuan pula sekarang. Hey. Thank you. Ni orang kasi-kasi ni. Tolong boyfriend ambil bag. Ini semua effect lah guys. Effect. Effect. Effect oh. Kamsahamnida. Kamsahamnida. Hai.
aku dah macam Korean dah. Sampai sini kita kena cakap Korean sini dah. Nanti belanja makan. Dah. You satu bilik dengan siapa? Tak lah. Sini memang leceh sikit. Hotel tengok. Not bad, not bad. Boleh tahan? Boleh tahan. Dinner away nanti. Guys, sudah sampai hotel. Hotel memang begini. Nampak tu. Katil besar. Shock. Tu tandas. Bisan tengah mandi, nanti aku tunjuk ya. Ni view dia. Ni aku. Ni view dia.